subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, untuk video kali ini Hafiz akan membuat resepi brownie. Bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. First, kita perlukan 2 biji telur. Kita kacau secara perlahan saja. Okay, next, kita masukkan 12 sudu besar brown sugar. Okay, masukkan secara bertahap pun boleh. Kacau secara perlahan juga. Okay. Okay, seterusnya kita perlukan 1 sudu besar mentega dan juga 1 pack dark chocolate. Kita cairkan menggunakan kaedah double boil. Okay, so ni Hafiz punya coklat dah mencair. Okay, so now kita masukkan kita punya coklat ni ke dalam mangkuk ni. Okay. Kita kacau perlahan juga. Seterusnya kita masukkan 7 sudu besar tepung gandum. Okay. Okay, so kita kacau dulu. Tak lupa juga kita masukkan serbuk koko sekitar 3 sudu besar macam tu. Thank you.
Okay, kita kacau. Kacau pun perlahan, okay. Sampai dia sebati. Sekarang kita dah boleh sediakan paper cup ni, okey? Okey. Kita masukkan ke dalam paper cup ni. Okey, semacam ni. Okey, so sekarang ni Hafiz nak bakar dulu. Okey, Hafiz akan sambung lagi. Letak dalam paper cup. Untuk yang ni Hafiz nak bakar dulu. Hafiz bakar menggunakan air fryer. Okey, so tada, inilah Hafiz punya brownies cupcake. So tada. So untuk satu adunan tu Hafiz dapat 8 cup. Okey, nak try dulu rasa dia macam mana. Nampak wow. Bismillahirrahmanirrahim. Biar coklat memang sangat banyak. Serius, sangat sedap ya guys. Dia punya cupcake ni melekat. Sebelum korang masukkan adonan tu, korang sapukan sedikit minyak masak lah. Korang patut try, okay? Okay, sampai di sini sahaja video aku untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, bye-bye. See you next time.